tu kan. Okey, cuba cepat. Baik, cuba dek, cuba dek. Tolak tangan, cuek. Anda ye ye. Pop pop pop. Pop pop pop. Bucuk ini. Okey, kali lagi, kali lagi. Ya, sini. Turun kaki dulu. Okey, kaki dulu. Kaki dulu, kaki dulu, kaki dulu. Ha, kaki dulu. Tolak ada ni. Saya nak mula ada urusan. Alah, alah. Ada you. Ada you.